dari segi binaan, makanan hinggalah ke adat perkahwinan, ciri-ciri tersebut tegar sebagai budaya asli masyarakat Minangkabau. Paling terserlah tentunya keunikan seni bina rumah tradisi masyarakat ini. Ini merupakan salah sebuah rumah Minangkabau di Kampung Sesapan Batu Rembau, Selangor. Menariknya, meskipun sudah berusia 89 tahun, namun rumah ini masih mengekalkan seni bina asal seperti penggunaan pasak tanggam sejak ia mula dibina pada 1933. Di Kampung Sesapan Batu Rembau ini, terdapat tiga rumah tradisi Tanjak Rembau menjadi kebanggaan. Salah satunya diwarisi generasi keempat keluarga Rahim Adam ini. Berbeza dengan rumah tradisi Minangkabau lain, Tanjak Rembau ini mempunyai keunikannya tersendiri, terutamanya pada seni binaan atapnya yang tidak terlalu melengkung. Terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu depan, tengah dan belakang, setiap bahagian ini mempunyai fungsi tersendiri. Bercerita budaya yang masih dikekalkan, tradisi baralek gadang atau kenduri besar yang diadakan seminggu sebelum majlis perkahwinan antara tumpuan. Budaya yang juga dikenali rewang bertujuan membentuk kesepaduan dan kesaksamaan dalam kalangan masyarakat. Baralek gadang ini menyaksikan sekecil-kecil persiapan sehingga kenduri sebenar berlangsung, segalanya dilaksanakan secara muafakat. Masih hitam sikit, kita nak masak apa hari ni? Hari ni kita nak masak rendang daging kerbau. Lepas tu rendang daging ayam. Lepas tu masak agur kesenang. Agur ayam berempah. Seminggu hari ni lah. Memang menu tu memang untuk biasa dimasak semasa perkahwinan apa? Itu memang itu. Tidak lengkap kunjungan ke Kampung Sesapan sekiranya tidak merasai keenakan sate Minang di sini. Dihidang bersama kuah kuning dan bawang goreng, nikmat rasa pedas berlemak dan berempah pasti menjanjikan pengalaman berbeza buat penggemar sate. Pengalaman menarik ini seharusnya dimiliki dan dikongsi agar kita mengerti jati diri dan tradisi kekal menjadi pegangan 400 penduduk Kampung Sesapan yang 95% berdarah Minangkabau adalah satu kebanggaan. Sazwani Samsu, RTM.